Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita berada di Bedok sekarang. Area Tanjung Batu Menut dengan Pekan Menut lah. Di dataran Menut. Kita tinjau-tinjau Bazar Ramadan. Sahabat-sahabat like, subscribe dan share. Di Ramadan yang pertama. Okey, jom. Kita berada di ruang Bazar Ramadan. Tengok martabak. Martabak. Bang, RM1. Martabak RM14. Di Menut. Ni dataran Menut, bang. Dataran Datuk Jaluk. Dataran Datuk Jaluk, eh. Parit 2 sanglang. Saya pek 1 sanglang. RM1 eh, RM1. Okey, RM1 eh. Sabar. Sudah lama jual, bang? Lama, bang. 30 tahun saya berniaga. Selama ni jual kat mana? Saya asal orang Cakar, bang. Saya asal orang Cakar, bang. Oh, Cakar. Orang rumah sini, eh? Berhijrah kat sini. Niaga kat sana? Tak, niaga kat sana lagi. Masih ada lagi. Cah. Saya buka dari tahun 84, bang. Cah. Ah, Cah. Cah. Oi, segaman. 110 meter dari sini. Segaman, eh? Ha. Okey, ni orang segaman, eh? Seorang orang segaman, seorang pada dua sanglang, eh? Oh, ini kalau tak pergi sini, tak jumpa sebelah kampung, eh? Saya niaga dekat Lorong Damai, bang. Lorong Damai? Ha. Lepas tu saya stop jap. Okey, bang. Okey, bang. Terima kasih. Okey. Okey, kita ke stall sebelah. Rasa ke? Rasa. Rasa RM7. Ini new RM8 apa ni? Lepat. Rasa lepat RM8. Okey. Ini warisan Jawa dengan Bugis ni. Okey, sampai ni abang, sampai habis puasa. Kat sini, eh. Yang ini ni belakang ni. Ini ingat semua ada kalau semua rendang, kerunding, sekarang. Yang ini memang ada jual di sini, ah. Betul. Rasa lepat rendang serunding. Boleh nombor telefon lah, ada, eh. Ada semua ada. Okey, bang. Okay. Ini YouTube. YouTube. Ya. Baik, abang. Mana yang gunting, bang? Mana yang gunting, eh? Okey, maklumat-maklumat ada di sini, eh. Mana yang gunting? Kita tengok sekejap. Macam mana ni, bang, jual? Satu? Satu yang besar ni RM7, bang. Basuh RM7 satu? Okey. Yang kecil ni, keping RM1.50. Oh, kecil, keping RM1.50, eh. Okey, okey. Tengok, ni tepung, eh. Oh, ini renca dia. Ayam saya daripada Johor Baru. Johor Baru? Tapi kampung memang sini. Kampung Pai Satu Sanglang. Pai Satu? Tak. Ah, betul, kat sekolah. Oh, ni. Abang Pai Satu ke Pertunangan, ya? Pai Dua? Pai Satu. Nombor telefon ni, ya? 013 ni. 013-789-7272. P2, eh? Ni? P2. P2 siapa? Ya? Mak Jamil. Oh, Mak Jamil, ya? Ni? Di barat di Menangis. Di Menangis? Saya P1. Ini tu Pak Serong. Oh, Pak Serong, eh? Anak Sirun. Oh, anak Sirun. Saya pakai satu. Okey, 011-2585-0939. Sate, eh? Sate, ayam percik. Ayam percik, okey. Boleh dihubungi, eh. Okey. Dan yang apa nak? Nasi ayam? Nasi ayam. Sambal. Okey. Okey, kita ke gerai seterusnya, eh. Cik Kerabu, eh? Oh, ni yang berwarna, eh? RM1 kak? RM5. RM1, RM5, eh?
Rojak ada. Rojak ada. Ayam sendiri. Nasi kerapu eh. Okey kak. Bang, nombor telefon mana ni bang? Tak ada? Ha? Nombor telefon mana? Tak ada? Okey, ayam goreng. Contoh berapa ringgit bang? Satu, tiga setengah, tiga sepuluh. Ini eh? Ha. Okey, ni harga tongking pedal leher ayam. Air biru ni apa bang? Air biru ni lemon blue. Ya? Lemon blue. Lemon blue eh? Ha. Bukan air nasi kerapu eh? Bukan. Okey, tu ada harga-harga dia. RM2. Strawberry. Blue lemon. Okay, kita ke stall sebelah. Jual lauk. Kak, ni lauk satu apa ni? RM4, bang. RM4, seko? Masak apa ni? Masak sambal. Sambal eh? RM4 eh? RM4 tinggal makan ya, beli ya. Eh? Benar eh? Okay, kuih apa? Kuih satu apa, kak? Kuih RM2. RM2 eh? RM2, nasi lemak senang ayam ada. Cendol ada, cincau, lemon. Mango ada. Mango eh? Mango. Itu eh, Bandung eh? Bandung cincau. Bandung jambu eh? Jambu batu. Jambu batu eh? Oh. Batu. Dodol. Dodol packing kecil eh? RM400 eh? RM15 eh? Okey, dodol. Okey, dek. Jumpa lagi eh. Bye. Bye. 017-728-728-728. 77-728-728. Okey, terima kasih. Gerai seterusnya. Nasi ayam rempah. Donat viral RM1. Bomboli, bombolone. Buka, buka. RM1. RM1 eh. Buat sikit eh. Banyak dah habis. Banyak habis. Kosong satu satu satu. 8687-922-922 eh. Okey, nanti saya hantar. Donat viral RM1 eh. Okey, buah naga. Buah naga. Buah naga sebiji RM8 eh. Ini ni buah-buahan eh. Dah habis bang eh? Oh, laju. Nasi apa kak? Ayam. Nasi ayam eh. Ayam ada. Okey, satu apa ringgit kak? RM6.5. Okey, okey. Jual air eh. Di dataran Datuk Jaluk Benut. Ayam mandu siapa ni? Mak Imah eh? Seko RM22 eh? RM22 setengah? Bukan RM22 setengah? RM22. Ayam madu ke bermadu eh? Ayam bermadu bang. Bermadu eh? Lebih boleh bang buat madu bang. Buat madu eh? Nombor telefon apa bang? 09-702-28-49. Okay. Borneo Borneo TS. Nak ni satu.
Okay, guys, di dataran Datuk Jaluk Benut. RM3. Oh, kena shake. RM5 eh. Oh, okey. Sekejap eh. Ambil gambar dulu, ambil gambar dulu. Premium kau kena shake eh. RM5, RM5. Mana bang, yang mana? Ni. Okay. Okay. Sendiri punya. Ya, sendiri punya. Bang. Buat sendiri brand eh. Ya, sendiri. Brand. Okay. Ya, ya. Ini RM5. RM5. Yang di RM8. 019. 603. 7229. Okey. Okey, okey, okey. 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 YouTube. Nak tambah. Roti John ke apa? Roti John eh. RM3 je. Satu RM3 bang. Ya, saya. Okey, satu RM3. Mari. Roti John eh. Dengan daging, dengan sayur, dengan okey. Roti John 79 tu apa? Lahir tahun 79. Oh, dua-dua suami isteri 79 eh. Eh, ya. Saya 79 tingkatan 5. Abang baru lahir eh. Okey bang. Ya, cheese lele. Ayam gunting ke bang? Ayam gunting ke apa ni? Ayam gunting. Ayam gunting eh. Ayam gunting. Berapa minit bang? 5 minit. 5 minit. Ayam gunting di dataran Datuk Jaluk Benut. Okay, di gerai sebelah stall rojak semua kan? Rojak ke rojak apa? Rojak biasa. Rojak biasa. Satu singgit, satu apa? Tiga? Tiga setengah. Okay. Yang ini? Nasi ayam. Nasi ayam. Yang lain habis. Oh, lain habis. Bagus, bagus. Kak. Laju, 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 laju. Yang ini? Kokoja. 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 Okay. Ni apa ringgit tu? RM2.50 eh. Akak ni laju jual lah. Okey kak, jumpa lagi. Cendawan eh? Cendawan goreng dengan cucu udang. Cendawan goreng dengan cucu udang eh. Tengok yang masak eh. Ini apa bang? Ini cendawan goreng. Cendawan eh? Cendawan goreng, cendawan goreng, cendawan goreng. Memang selalu jual bang. Selalu jual kat mana? Bazar. Bazar, okey. Cendawan dengan cucu udang eh. Ah ni abang Isum. Cendawan goreng. Si mantap. Merah muka. Saya pun dulu jual macam ni juga bang. Cucu udang. Masa-masa muda dulu. Okey bang eh. Jumpa lagi. Oyaki. Ini makanan orang Korea. Okoyaki eh. Lalu lalu. Kabet sotong udang. Cendawan goreng cucu udang. Soses. Apa nama ni kak? Takoyaki. Takoyaki. Ini Jepun, Korea, Malaysia, Korea, Jawa. Jepun versi Malaysia. Jawa eh? Ada tapi kena tunggu. Oh, lambat eh? Sebab anunya balik solat. Oh, okey okey. Ramai peminat eh. Okey, kita express ah. Kakak jual chapati apa kak? Chapati apa tu? Shawarma. Oh. Ini eh?
Ni ada rojak asma. Buah, bubur eh? Buah ayam. Eh, hey, kau nak pergi ke ni? Ya. Yeah. Aduh. Kenapa? Mie rebus eh? RM4. Ini nasi ayam resepi orang Bugis. Orang Bugis eh? Resepi orang Bugis. Ni berapa nasi ayam tu? Murah-murah je, cik. RM5 je. RM5 eh? RM5 je. Nak berapa? RM5. Siap habis, sekejap lagi habis ni. InsyaAllah, insyaAllah. Nombor telefon berapa kak? Nombor telefon berapa? Nombor telefon? Ha. Sebut. Nombor telefon 017-782-2163. Okey. Kakak jangan lupa subscribe. Nanti saya post. Jangan lupa. Tempat air eh. Cikong. Samboy. Durian Belanda. Ya bang. Nasi ayam. Alamak, kena rampam lah. Si ayam eh. Nah. Ni apa nak ni? Ni kuah dia. Sup ke kuah dia? Kuah apa ni? Kuih. Sup daging. Okay, ikan keli eh. Ikan keli sama biasa. Oh ni sama sana tadi eh? Bukan. Lain eh? Kedai. Sana sama tadi. Sama-sama. Sana jual apa tadi tu? Sana jual apa tadi? Oh, okey. Si ayam mah. Ya, nasi ayam. Merah muka. Nasi ayam ada, rojak ada, mi rebus ada. Ha. Lontong soto. Kalau tak kena yang jual ni muka dia. Ya, ini orang ni. Rojak ada. RM3.50. RM3.50 sah. Satu apa kan ni? RM5 satu. RM5 eh? Ya. Satu RM5. Mana ada RM2 mana? Ha ni toke dia. RM2 je. Naik merah muka. Air. Air Milo penuh. Merah air apa ni? Air naga susu. Oh, naga eh? Ha, naga susu. Oh, baru ni eh, saya jumpa. Air naga campur susu. Senyum sikit, senyum sikit, senyum. Senyum. Jangan moncong ah. Senyum, senyum. Ramai peminat eh. Bab air bulan puasa ni memang ramai peminat. Ya, rebut, rebut. Okey. Kondok. Ni kondok ni. Ha, dah habis ni? Teh bunga, jagung, madu, keladi, cincau, tembikai. Ya? Cuba tengok yang muka yang jual tengok. Nah, skodeng air je. Skodeng air je. Ha, orang ni tak nampak. Orang dia tak boleh nampak. Ha, ni Big Boss eh. Okey bang. RM3.50 eh. Ha, ni. RM5 ni ya. Boleh tak tampak. Bang lega usus eh. RM3.50. Dah habis lah, tinggal ni kan. Okay. Oh, butuh bambu eh. Saya pernah jual dulu bang. Tahun 80-an. Bus stand Johor Bahru, jalan terus. Tak. Saya pernah jual butuh bambu ni. Satu apa bang sekarang ni? Sebungkus RM3 bang, dalam dia RM6. Sebungkus RM3, isi dia RM6. Okey. Zaman-zaman muda dulu lah. Betul. Okey, bagus bang. Betul, ni jarang orang nak buat ni? Betul. Oh, ni masuk freeze eh. Butuh
bambu 3, 6 keping RM5, RM10. Botol piring Botol piring. Bambu RM5. Okey. Martabak Sri Kota. Dapat habis bang? Habis bang. Oh, laju eh. Martabak Sri Kota. Sri Kota Benun eh? Sri Mahkota. Sri Mahkota eh. Tengok abang tebal ni sekejap. Martabak. Okey bang. Oi. Abang ni okey je. Okey bang. Okey, masih. Mangga susu. Tak apa tak apa. Air limau. Air jagung. Biru air apa ni bang? Lemon blue sekarang eh? Oh, sekarang dah ada lemon blue ah. Sebab saya pernah dulu jual air. Pasar malam juga. 5 tahun. Masa muda-muda lah tu. Yang ni? Coklat punya. Apa? Coklat mais. Okay, coklat. Berapa ringgit tu, Pak? 5. Okay, Pak. Baik, Pak. Nasi biryani Pak Yim. Nasi biryani ayam. Nasi biryani ayam. Dia YouTube, bang. Tak apa. Dia bantu-bantu je. Haji punya. Oh, okey okey. Ni 01369 nombor Haji ah. Ha ni Tuan Haji eh. Tuan Haji Pak Yim. Pak Yim okey. Bantu-bantu. Oh. Manuk eh. Manuk je. Ah, satu. Apa hari hari pertama susah nak jangka eh. Yo. Ini anak ke apa semua ni? Anak bantu. Oh, okey anak orang nak eh. Dia orang buat tiga saya kita bantu je. Boleh, boleh, boleh. Okey, okey. Okey je. Abang dah habis eh? Bersih? Alhamdulillah. Alhamdulillah kuih-kuih eh. Tak apa, tak apa, tak apa. Roti John dah balik US bang. Oh. Jono, Jono pun dah balik jauh. Oh, Jono dah balik sembar renggam eh? Ha, dah balik sembar renggam ah. Oh, bagus, bagus, bagus. Air kena tambah ni kak. Alhamdulillah bang. Terima kasih bang. Saya bantu-bantu je. YouTube. Okay. Ni akak toke air ya. Jagung. Oh, jagung bambang bang. RM3.5 eh. RM3.5. Okey bang. Okey bang. Terima kasih. Oh, keropok reko pun habis bang eh. Tak apa-tak apa. Ini untuk maklumat. Makluman semua eh. Untuk esok dan sebulan lah. Habis bang, habis. Okey. Okey. Okey, kita gerak ke gerai last. Hai, mangga. Okey. Habis dah bang? Habis dah bang. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, tambah review bang. Pasal ini gerai last ni. Esok, datang awal sikit bang. Tak apa. Air special tak ada ni. Air special tak ada. Air apa special bang? Air kelapa? Durian Belanda ada. Durian Belanda eh? Mangga. Mangga. Tak apa, yang penting orang tahu eh. Ada kat sini kan. Okey. Semangat eh. Air apa kak? Air kelapa. Air kelapa madu? Kelapa pandan. Kelapa pandan eh? Ya. Ha, ni peminat-minat air kelapa pandan eh? Ya, wangi kan.
Ya yalah. Daus eh. Air kelapa pandan eh. Dan ini di dataran Datuk Jalur Benut. Daripada pukul 5:30 kita review keseluruhan untuk maklumat-maklumat semua boleh hadir seawal mungkin eh. Di hari pertama habis jual. Okey, sahabat-sahabat kita telah siap review di dataran Datuk Jalur Benut untuk Bazar Ramadan hari pertama eh. Hari pertama kita berada di Benut dan sambung-sambungkan kepada sahabat-sahabat semua untuk maklumat-maklumat bazar-bazar. Sahabat-sahabat like, subscribe dan share, kongsi-kongsikan. Dan semoga Ramadan memberkatan kepada kita. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.